Hello guys, welcome back to my channel. So hari ni okay, hi guys, welcome back to my channel. Hari ni adalah 12.29. Ada saya kena belakang sikit. Sorry kalau yang guys nampak macam agak buruk sikit. Kamera ni dekat sebab I need to head up to my office sebab I nak kena pergi ambil I punya camera stand. Sebab dalam kereta ni tak ada tempat I nak letak. Tak ada strategic place I nak letak kamera I. So, I nak pergi office je. I nak pergi ambil I punya camera stand. Sementara tu, you guys boleh tengok lah kebesaran Allah. Muka yang tak seberapa ni, okay? Okay, sekarang you guys nampak macam okay sikit sebab I dah ambil I punya stand. So, actually hari ni you guys akan ikut I menjalani hari-hari yang indah bersama seorang pondan. So, actually hari ni kita nak pergi McDonald's sebab ada I nak makan ayam. Sebab last week I beli ayam KFC dekat dia. Lepas tu dia cakap, ayam KFC tu kecil. So dia cakap dia nak ayam McDonald's. So apa I beli. In the same time, I nak try satu Masih sikit. Why? Oh, okay. In the same time, I nak try satu the latte things yang it quite viral lah dekat TikTok and YouTube. Yang apa, I letak gambar tu kat sini. Yang dia orang buat, dia orang beli ice latte. And then dia orang beli sundae cone sekali. And dia orang dip together. Dapat a good combination actually. So I nak try. Allah, kenapa ni? But first kita akan pergi kering kain dulu. Sebab itu adalah salah satu daripada benda wajib setiap minggu, iaitu pergi kering baju. Sebab kita orang kat rumah, kita just laundry dekat rumah, keringkan baju dekat laundry yang berdekatan lah. And then lepas tu kita akan pergi masuk kereta. Sebab I dah lama gila tak masuk kereta. About 3 months ago. And then recently ada macam-macam benda yang terjadi kat kereta ni. Macam banyak gila orang naik. So kita kena pergi basuh kereta. Tapi I tak tahu kat mana I nak pergi. Sebab selalu I pergi dekat situ tutup tadi kan. Dekat kampung yang tu tutup. So I kena pergi cari satu tempat yang quite murah. Okay, abang I pergi kering kain. Kereta ni dia macam tak nak bagi I masuk. Kenapa apa I tak tahu. So sekarang I berada di tengah-tengah sekarang ni. Okay. Sepandai pun. Bukit. Man. Jom. Daddy. Oh my god. Abang I tangkap nyamuk macam tu je. Imu ni. Aduh. Aku je bodoh. Okay, tempat yang kita orang pergi tak buka. So kita orang kena cari satu tempat yang baru dengan harga yang sama. Yang itulah. Okay. Babi lah. Aduh. Aku. Macam terjin. Abang I, dia makan. Say hi. Bila aku nak masuk? Okay, masuk kereta dan so kita akan pergi ke McDonald's sekarang. Sorry, ambil masa yang lama juga sebab banyak benda nak kena buat. I need to go there, here and there, here, macam itulah. So kita akan pergi drive through sebab I'm partially vaccinated. I tak boleh dine in. Abang I pun partially vaccinated, tak boleh dine in lagi. So kita akan pergi drive through. Yeah. So kita akan update bila sampai sana nanti. Alright. Okay, kita orang sampai dekat McDonald's. Tengah tunggu. Tapi sini ada beratu dia panjang gila. Itu juga kan. Ramai gila. Tapi dia ramai tapi dia masih bergerak. Tak adalah kata dia tak bergerak. Dia masih bergerak. Okay lah tu. So actually, kenapa kita orang di sini adalah disebabkan first ada I nak makan ayam McD. Sebab ada cerita tadi kan, sebab ayam KFC hari tu I beli memang kecil gila. Sampai ada I cakap macam, why kecil sangat? Mula-mula I cakap nak makan ayam KFC lah. You guys agree tak, ayam KFC lagi sedap daripada ayam McD. Tapi size dia yang kecil menyebabkan macam why dia jadi macam membuatkan dia tak sedap. Rambut I macam ni sebab tak ada, I blow je rambut I. I tak straight kenapa ke.
Sebab yang kedua kita datang sini adalah I nak try the latte thing. Iaitu the coffee latte, the ice latte with sundae cone. Yang tu yang I nak try tu. Yang Asfar Harry yang another TikTokers buat tu, so I nak try. Why? Tingkap I tak boleh buka. Driver area je yang boleh buka. Ini boleh buka. Tapi yang lain tak boleh buka. I tak tahu kenapa. Update, kita dah progress, kita dah ada separuh daripada tempat yang kita ada tadi. Tadi kita ke belakang, sekarang kita dah separuh ke depan. You guys tahu tak, I baru tahu satu feature dalam kereta I, iaitu tingkap tu tak boleh buka. Kenapa? Sebab dia ada button lock, the window lock. Macam kat situ je, I tunjuk eh. Dia ada button dekat sini. So kalau you guys tekan sini, so dia tak boleh buka tau sini. I baru tahu sebab tu I nak bagi tahu. So mungkin lah, mungkin dia buat button tu untuk macam anak dia duduk belakang, dia takut anak dia buka tingkap. Anak dia buka tingkap, dia takut lah. So kita tekanlah button tu, tak nak anak kita buka kat belakang. Macam tu. Takut anak dia buka tingkap, takut nanti dia terbuka lagi, anak dia terkeluar daripada tingkap, macam tu lah. So dia orang, baguslah dia orang buat feature macam tu. So I buka lah sebab I tak ada budak buka belakang, tak ada baby pun yang memerlukan I tekan button tu. Nanti kalau I dah beranak nanti, barulah I akan tekan benda tu. Kau nampak panjang gila kat belakang yang tunjuk. Nampak tu? Panjang lah, tadi kita orang dekat situ tau. Tadi kita orang dekat situ, ujung tu. Sekarang kita dekat sini. 5 ketul 9 ketul dah? Tak nak, 9 ketul banyak sangat. I yang KFC pun tak habis 9 ketul. Ibu saya, Mac nak apa? Mac nak Mac nak burger ke? Mac nak nasi ke? Mac nak apa? Nasi ya. Ha? Mana apa? Beli nasi ke? Nasi? Nasi ya? Ha. Ha, okey. No. Burger lah. Okey. Belah. Meminta. Kejap, kita orang terus. Okay, kita dah habis beli. Kita orang tak boleh drive through sebab drive through punya terminal tu dia ada masalah sikit dengan card. Dia tak boleh nak, tak boleh ambil cashless payment. So kita orang kena bayar cash kalau dekat drive through. So kita orang tak ada cash. So kita dah masuk dalam baru boleh guna card. Dah dapat ni sundae cone. Okay, kita dah dapat ice latte dengan sundae cone. So I minta ice latte extra syrup. Okay, so first kita kena goncangkan dulu kita punya, nak goncang, sebatikan dulu kita punya ni. Sebab apa? Dekat bawah ni dia ada macam milk tau, milk dengan coffee. So kita kena sebatikan dia. Kita kena goncang-goncang dia ataupun kita guna straw. Okay. Actually I tak pernah minum latte seumur hidup I sebab I'm not a coffee person. I don't like caffeine. I try tu sebab I minta extra syrup kan. Oh! Latte not bad actually. Oh! Isn't good? Oh my god! Sedap gila! Tak rasa tak, tapi dia manis tu macam okey lah. Tak adalah kata terlampau pahit. Okey lah. Overall okey lah. I tengok video Asfar Harry, dia cakap kena bawahkan sikit. Kena minum sikit. Jangan dip the sundae cone time dia penuh sebab air dia boleh melimpah. So make sure korang macam lebih kurang habiskan suku dulu. Lebih kurang macam ni lah. And then you buka. I know it's a bit renyah. Allahuakbar. I know it's a bit renyah tapi it's okay. Trust the process. Lebih habis dengan trust the process aku. Lepas tu sekarang ni kita akan dip the ice cream. Sorry lah, the sundae cone dia dah macam lancau lagi ni sebab dia dah macam mencair. So kita akan dip into it. Oh, so kita kena tolak dia macam ni. Nampak ni? Tolak dia bagi masuk. Oh, dah masuk the full ice cream dalam tu.
Sorry lah, dia dalam kereta ni is a bit problematic sikit sebab biasalah dalam kereta kan, you kena faham lah. Okay, dah kena dia macam ni. So you guys kena biarkan dia macam deep into it, macam dia macam macam tu lah, macam tu lah, macam tu. Lepas tu apa kata kita rasa. Why dia rasa macam, why dia rasa lagi teruk? Kenapa eh? Dia rasa lagi teruk. Rasa dia macam, Asmahiri. Betul. Han tengok kan YouTube Asmahiri, Han cakap fans dia. Mestilah Han tengok dia punya YouTube. Dia order ni apa? No, Ice latte aku tengok. Tapi mungkin perlukan masa. Oh, okay. I tahu. You guys jangan expect lepas you guys bubur, dia dah sedap. It takes time. Sekarang dia sedap. Dia rasa macam whipped cream je sebenarnya. Sedap. And dia mengurangkan pahit. Mengurangkan pahit, faham tak? Daripada dia pahit, dia dah kurang pahit. Macam tu lah, cerita dia. Lebih kurang gitu lah, tapi tak gitu pun. Sedap. But for me, untuk siapa yang tak minat caffeine, siapa yang tak minat kopi, tak payah sebab membuang duit. Gitu. Siapa yang minat kopi tu boleh lah. Not lah, taklah kata saya kata benda ni boleh jadi my new favorite sebab menyusahkan nak kena buka tu lah ni lah kan. Nak kena bubuh pula aiskrim tu, like you know what I want to. You know, siapa yang memang suka kafein, memang suka kopi, nak try something yang baru, boleh. For trying something new lah. Sebab harga dia tak adalah mahal. Cuma for those yang tak suka kafein tu, yang tak suka kopi tu, I tak suggest kat korang benda tu sebab it's not lah that sedap. Tapi sedap rasanya. So you guys suka try something new, boleh lah abang rasa. So, Boleh lah. Kalau nak try something new boleh, tapi everyday's favorite tu tak. Macam sebulan sekali boleh lah. Tapi yang penting dia lagi murah daripada Starbucks. Tu je yang aku cakap. Boleh lah. That's it. So I dah sampai rumah. Bye. See you guys in the next video. Kalau you guys suka boleh thumbs up. Give me thumbs up down below. Kalau you tak suka pun tak apa, it's okay lah. Kita jumpa dalam next video. Bye!